welcome to our channel Arcade Rumah Kita. Abang, rumah kita ke abang? Lah, rumah kita. Rumah siapa lagi? Hai, Assalamualaikum. Perkongsian dari Arcade Rumah Kita pada kali ini adalah Coconut Shake Express. Bahan-bahan yang diperlukan untuk buat coconut shake. So, bahannya semua dah ada, kebetulan dah ada di rumah. Yang paling utama sekali air kelapa lah. Air kelapa ni beli kat kedai dalam sebiji. Kemudian ais krim coconut. Kalau tak ada ais krim coconut ni, boleh tukar kepada ais krim vanila. Saya pakai ais krim magnolia coconut. Boleh pakai ais krim vanila pun boleh. Kemudian saya pakai coklat rice untuk topping. Coklat rice dan colour rice. Lepas tu masukkan juga nanti sedikit esen vanila. Okay? Senang saja. Mula-mula kita masukkan air kelapa. Air kelapa. Lepas tu boleh masukkan sikit pun dah tinggal sikit sebab dia ulang buat. Anak-anak memang suka lah yang ni. Lepas tu boleh masukkan sedikit esen vanila. Okay, esen vanila ni. Okay. Saya tak masukkan gula sebab air kelapa ni dah dimasukkan gula. Okay, lepas tu kita blend saja. Saya pakai hand blender je. Kalau pakai blender biasa tu pun boleh. Pastikan dah cuci bersih, takut pedas pula. Okay, kita blend. Isi kelapa tu blend sampai isi agak hancur tu, okey dah. Boleh tambah lagi ais krim. Tambah lagi ais krim. And last sekali, boleh hiaskan dengan topping ni. Okay. Boleh try. Selamat mencuba. Okay, Coconut Shake Express dah pun siap. Selamat mencuba.